Tiga. Jadi ini cara tukar kertas dia ya. Kita kasih buka ini. So dia lock di sini. Kalau pasang di atas dia ada nih, tapi pasang di atasnya macam enggak sesuai lah kayak tempat dia. Jadi dari bawah sini. So ini lock kiri kanan dia, kita buka dulu. Nah, di bawah ni unlock, tekan ke bawah. So, tekan dia macam ni lah. So yang ini pun menentukan kertas dia depan atau belakang. Kalau perasan bahagian bucu ni, ini termasuk dalam dia punya bucu. Ada 4 ni, itu di bahagian atas lah. Ini bahagian belakang. Tapi kalau kamu dapat tangkap juga, nanti bila print dia patutnya dua-dua belah ada tulisan. Kalau dua-dua belah tu kalau contohlah kamu pasang di sebelah belakang tu tiada tulisan, maksudnya terbalik pasang. Mungkin kamu tahu begitu, boleh kan? Oke, so ini pasang dia di sini. Ada payah di ujung-ujung dia pun tak apa. Paskan yang ini macam ni pun boleh, 3 ni. Baru tutup dan lock. Di sebelah ni pun sama, bahagian 3 ni pun boleh tutup dan lock. Lepas tu boleh tarik sikit. Nah, ni untuk pusing dia lah, tarik masuk dalam. Lepas tu kalau tengok dari sini, pastikan ni pastikan yang kertas ni kedudukan dia mesti di bawah ni, di bawah satu pusingan ke bawah gitu. Ini pusingan sekali gitu, pastikan di bawah tu lah, supaya nanti bila print kedudukan kertas tu menang. Oke, macam itu aja.